Okay, hari ni Ima nak share tentang mask ataupun masker yang Ima pakai bila kulit Ima ada jerawat. So boleh nampak tak? Okay, ni muka ni Ima baru lepas cuci muka. Okay, so Ima pakai pencuci muka Lumuvi. So siapa suka cerah? Siapa suka nakkan pencerahan, nak kulit cerah, so boleh pakai Lumuvi lah. So, ni dia punya texture dia. Okay, so dia macam ni. Cakut. Okay, so Ima akan pakai macam ni. Okay, dia ada rasa macam berangin-angin juga. Okay, pastikan anda pakai tebal tau, jangan pakai nampak kulit. Okay, so biasanya Ima akan pakai cakul mask ni seminggu 2 hingga 3 kali. Okay, 2 hingga 3 kali. So masa anda pakai tu, pastikan anda tak boleh kena bahagian mata. Mata tak boleh kena. Dia yang ada jerawat tu, you all boleh letak tebal-tebal tau, supaya dia akan menarik segala kotoran dekat bahagian jerawat tu. Okay, yang mata tak boleh kena. Okay, satu jari bawah mata tak boleh kena. Alright, so kita biarkan macam ni. Kita biarkan je, biarkan dalam masa 15 hingga 20 minit sahaja. Bila Ima cakap pasal magnet, cuci magnet eh, so dia akan tarik segala kotoran dan juga segala minyak yang berlebihan. So bila, kalau anda perasan, kita punya liang pori, okay, liang pori kita dia macam ni. Okay, so liang pori tu, kalau waktu kita punya nak dekat, contoh kalau kita stres ke ataupun kita nak period ke, so hormon dia akan keluarkan minyak berlebihan. Okay, so bila minyak tu keluar berlebihan, dia akan tersumbat dekat sini. So bila minyak berlebihan ada dekat sini, dekat pori kita, and then kalau kita tak pakai something yang boleh kawal minyak tu, so dia boleh menyebabkan jerawat. Okay, that's why bila Ima macam nak period ke, boleh rasa tau, kita boleh rasa kulit kita, kenapa macam minyak ni. So bila rasa je minyak berlebihan, terus pakai cakul mask. Okay, so bila kita pakai cakul mask macam ni, dia akan menarik. So dia macam magnet, contoh eh, magnet datang kan, magnet datang and dia tarik, dia tarik kuat tau. Ni pun Ima rasa macam rasa dia punya tarikan dia, rasa tau. Okay, so dia akan tarik ni liang pori kita ni, dia akan tarik segala kotoran dan minyak berlebihan. So bila dia tarik semua, tarik, so bersih lah kita punya liang pori. So bila liang pori kita bersih, jerawat susah nak tumbuh. Okay, sebab jerawat akan tumbuh bila pori tak bersih. Sebab tu orang yang ada jerawat, Ima suggest pakai ni, sangat-sangat bagus. Okay, sebab dia akan kecutkan jerawat cepat. Okay, so ini adalah selepas 10 minit, 10 sampai 15 minit. So anda nampak tak? Okay, macam Ima akan pakai 10 hingga 15 minit je. Ima tak akan pakai lama. Okay, tak boleh pakai sampai dia betul-betul kering. Tak boleh, dia kena pakai dia macam ada macam basah-basah sikit lagi lah. Macam ni nampak kan, still basah-basah sikit. Okay, so ni adalah selepas 10 hingga 15 minit. Okay, so anda nampak tak dekat atas dahi Ima tu ni? Nampak tak putih-putih ni? Ni. Ha, inilah tadi kalau ikutkan ni jerawat Ima ni. Nampak tak? So, cakul ni dia akan bertindak balas dengan jerawat. So, bila ada jerawat macam ni, nampak tak? Bahagian yang jerawat yang putih ni adalah jerawat Ima. Ni. Okay, sebab nak sebab nak period dia, so dia keluar jerawat banyak. Nasib baiklah ada apa, cakul mask ni. So kat sini tak ada pun, tak ada masalah. Ada sini sikit, sebab Ima ada jerawat sini sikit. So dia ada warna putih sikit. Okay, and then dekat sini, sini tak ada sangat. Sebab kat sini, area sini tak ada masalah jerawat sangat. Cuma kat sini Ima ada jerawat juga. So nampak tak tindak balas dia warna putih ni?
Okay. So, ni lah yang paling ketara sebab Imam punya jerawat dekat area sini. Okay, so boleh nampak kan? So, charcoal mask ni dia akan matikan bakteria tu sebab dekat jerawat kita ada bakteria. Okay, so bakteria tu dia akan mati and then segala minyak yang berlebihan tu dia akan tarik. So, kat sini memang nampak lah. Ni lah bukti dia. Kalau mask lain tak, dia tak ada macam ni. Okay. So, Imam akan bersihkan sekejap. Okay, nanti kita tengok apa yang terjadi. Okay, so Imam baru cuci muka. Baru lepas cuci muka. So, apa yang Imam rasa? Okay, first dia akan nampak lebih cerah. Kenapa dia nampak lebih cerah? Sebab semua segala sel kulit mati, charcoal ni dia tarik sekali tau. So, nampak tak? Nampak dia lebih cerah sedikit. Okay, so sebab tu kita kena pakai mask seminggu 2 hingga 3 kali supaya kita nak tarik semua segala sel kulit mati tu supaya muka tu lebih bersih, and then kalau kita pakai serum dia senang meresap masuk, so nampak lebih efektif. Okay, so tadi kan Imam tunjuk ada putih-putih kan kat dahi ni kan, so ni adalah jerawat Imam. So dia dah bertindak balas dengan charcoal mask ni and dia dah start kecut. Dia dah start kecut. Okay, so Imam just consistent je pakai minggu ni 2 hingga 3 kali macam tu. So, nanti dia akan hilang. Seronok kan? So, siapa yang ada masalah jerawat, okay, biasa Imam jerawat period memang akan datang lah. So, memang Imam akan standby. Okay, lepas tu, whitehead dengan blackhead pun dia hilang tau. Nampak tak? Licin je. Licin kan? seronok licin sebab dia licin je. So, whitehead dengan blackhead tu dia sebab adalah liang pori dekat situ dia tersumbat. So, kalau macam ni, dia macam magnet kan. So, dia akan tarik semua whitehead, blackhead semua ni dia akan tarik. So, sebab tu lah dia akan jadi licin. Nampak tak? Berkilat. Berkilat sebab dia dah jadi licin. Nampak macam glowing je kan. So, anda kena semua kena pakai mask. Jangan tak pakai. Okay, lepas tu kalau anda nak pakai mask, boleh dapatkan konsultasi daripada Imam. So, Imam akan tengok kulit anda sesuai ke tak. Ada garanti 90 hari. So, kalau ada apa-apa masalah atau allergic, boleh pulangkan and boleh tukar dengan produk yang lebih sesuai. So, tak membazir. Alright. Ini siapa yang kulit dia berminyak, yang ada jerawat, so boleh pakai ni. Dia pun akan buang sel kulit mati juga. Okay. So, kalau apa-apa, WhatsApp je ataupun contact je Imam. Imam akan bantu anda. Alright. So, selamat bermerry cake.